Lebih 4,000 pelajar Universiti Malaysia Pahang UMP mula mendaftar semalam. Pengurusan kemasukan pelajar ke resident pelajar dilaksana secara berperingkat sehingga 21 Mac mengikut zon, tarikh dan sesi pengajian. Dekan Perkhidmatan Pelajar Jabatan Hal Ehwal Pelajar dan Alumni UMP, Profesor Madya Dr. Mansor Sulaiman berkata, pelajar yang dibenarkan hadir untuk pengajian secara bersemuka itu akan melalui proses isolasi bagi tempoh 10 hari terlebih dahulu sebelum masuk ke kuliah pengajian masing-masing. Bagi pelajar yang bergejala, mereka perlu membuat saringan kesihatan di satu lokasi khas dengan pemantauan yang ketat. UMP juga mengenal pasti pelajar OKU tiada akses internet dan tidak mempunyai persekitaran pembelajaran yang kondusif untuk pengajaran dan pembelajaran PDP sebelum kembali ke kampus.